mi aja kita. Antara barang-barang yang perlu untuk buat happy sandal ialah gam, pensel tekan, marker, gunting, pensel color, protector, compasses, pembaris, kertas dan cutting mat. Hai semua, kami di Kumpulan Oberon ingin mengajar anda cara untuk membuat hybrid sandal. Saya Rabaidu Syafiqi dan bersama saya Amanda ingin mengajar anda cara-cara untuk membuat ini. Step 1. Mula-mula kita bagi kepada dua garisan. Garisan lurus 20, garisan melintang 20. Selepas itu, kita lukiskan bulatan dengan menggunakan compasses. Step 2. Seperti yang anda ketahui, bulatan ini telah dibagikan kepada 4 bahagian. Bagikan bahagian atas kepada 12 bahagian. Pastikan setiap bahagian bersamaan dengan 15 darjah. Step 3. Untuk mengetahui jarak sesuatu bulan dalam jam matahari ini, kita mestilah mengetahui delta yang terlebih dahulu. Untuk mengetahui detailnya, kita mestilah merujuk kepada konsep analema ini. Step 4. Setelah jarak bulan ditentukan, kita hanya menulis nombor di bahagian atas. Bermula daripada 6, 5, 4, 3, 2, 1, 12, 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Step 5. Setelah jarak bulan dan nombor telah ditentukan, kita perlu memanakannya supaya ia kelihatan lebih cantik. Seterusnya, kita perlu potong kertas sebesar ini dan bagikan kepada dua untuk dijadikan nomon. Dan akhirnya, ia akan menjadi begini. Sekian sahaja cara-cara untuk membuat hybrid sandal. Sekian, terima kasih.